Assalamu alaikum, okay, tajuk kita science ialah uses of plants, okay. Teacher bagi kita banyak-banyak tu, ada kotak biru dan juga kuning, pineapple, rubber tree, padi and cotton tree. Okay, so first kali kita kena potongkan kertas yang sebut, okay. 1, 2, 3, tada, dah siap, okay. Sila saya gunting, ambilkan kertas yang uses of plants, okay. Kita ambilkan kotak warna biru dahulu, pineapple. Next, pineapple menghasilkan jam. Second is pineapple juice. Okay, pineapple menghasilkan jam dan juga juice. Okay, yang kedua, cotton tree. Yang kedua is cotton tree. Okay, cotton tree menghasilkan pillow, bantal dan t-shirt baju. Okay, yang ketiga ialah rubber tree. Rubber tree adalah pokok getah. Rubber tree menghasilkan tayar dan juga glove, sarung tangan. Okay, dan yang terakhir, yang keempat ialah padi. Padi menghasilkan beras dan juga nestum baby. Thank you.